aku tak boleh bodoh. Kenapa? Kau mau bodoh? Masa boleh bodoh? Restart bodoh, restart. Mana pintu dia? Mana pintu dia? Okay, belakang. Lepas tu kau ke kiri. Lepas tu belakang. Stop. Okay, belakang. Aku tak ada cam dah. Dia dah main semua push. Planting. Babi lah, macam mana aku nak pada kiri tu dah. ATS deployed and ready to go. Sorry ya guys. Weh, mati. Orang tom. Apa kau buat bodoh? Lah, orang tom. Allah, Bodoh lah, kau pentingkan aku bodoh. Depan kau tembak. Restart bodoh, Ivan. Wait. Ivan keluar, man. Ivan tak keluar dulu, man. Mouse bug ni boleh klik macam tu je.